semula kawasan ladang Tanjung, kediaman Gong Kapas, Bukit Kecil serta pembangunan semula tapak ibu pejabat polis daerah dan ibu pejabat polis kontinjen dapat melonjakkan kepesatan ekonomi dan hartanah di pusat bandar. Menteri Besar Datuk Seri Haji Ahmad bin Said berkata, pembangunan semua kawasan stadium dan tapak IPK dan IPD serta sekitarnya akan mewujudkan pusat tumpuan baru yang akan dikenali sebagai Plaza Central. Pembangunan yang melibatkan komponen pusat perniagaan dan bazar, menara ikonik, bangunan baru IPD, dataran pelbagai guna, tambahan 1,000 unit tempat letak kereta dan koridor laluan pejalan kaki secara bersambungan hingga ke kawasan pembangunan Muara Selatan. Beliau berkata demikian di Majlis Publisiti Rancangan Kawasan Khas Pusat Bandar Kuala Terengganu 2030 di Taman Tamadun Islam Kuala Terengganu.